Hai semua, jumpa lagi di Shala Kitchen. Okay, hari ni abang nak share lagi satu resipi yang mudah, okay? Kalau nak tahu apa dia, jom tengok abang buat kat belakang tu, okay? Okey hangpa, ni bahan-bahan yang diperlukan untuk buat sup berbola homemade special daripada Shawal Kitchen. Okey, bahan utama kita kena ada tepung pulut. Lepas tu kita ada daging ayam yang dicincang. Lepas tu kita ada daun sup, daun bawang, carrot, cube pati ayam dan juga black pepper. So, jom abang nak tunjuk cara-cara nak buat dia pula, okey? Okey, mula-mula kita buat inti dia dulu. Kita ambil daging ayam. Lepas tu kita masukkan daun sup, daun bawang dan juga carrot. Okey, lepas tu kita gaulkan. Gaulkan sebati. Okey, lepas tu kita masukkan black pepper. Anggaran ni dalam satu sudu. Kita masukkan sedikit garam. Okey, lepas tu kita gaul lagi. Ni special tau. Hampa memang hampa kena try buat kat rumah ni sebab senang je nak buat. Ni menu ni Chinese style punya lah. Tapi Chinese style yang dimelayukan. Okey, inti kita, inti dia ni dah siap. Kita letak tepi dulu. Kita nak buat berbola dia pula. Okey, lepas ni kita buat berbola dia pula. Kita ambil air suam. Masukkan dalam tepung ni. Kacau. Lepas tu kita kacau dia. Kita uli dia nanti sampai dia jadi doh. Tak cukup ayam nanti, tambah ayam lagi. Okey, kita tambah ayam lagi. Sampai dia tak melekat. Sampai dia jadi dough. Kalau terlebih ayam tu, hampa tambahlah tepung lagi. Kalau kurang ayam, hampa tambah ayam. Okey, sampai dia jadi dough macam ni tau, dia dah tak melekat kat tangan. Nenyek-nenyek dia. Sini. Kita ambil inti ayam ni. Masukkan kat sini. Apa buat dia jadi. Jadikan dia bulat. Buat sampai habis tepung, sampai habis doh tu. Ni makan 2 biji pun dah kenyang lah ni. Okey, dia akan jadi macam ni. Ha, 1 biji.
2 biji, 3 biji, 4 biji berbola. Besar-besar ni. So lepas ni kita kena rebus dia dulu. Okey, lah ni jom kita rebus kita punya berbola dulu. Kita panaskan air. Okey, bila air ni dah mendidih, kita boleh masukkan berbola kita ni. Kita tunggu sampai dia timbul. So bila dia dah timbul tu maksudnya dia dah masak. Ni kira macam buat buah Melaka lah. Kita tunggu sampai berbola kita ni timbul. Dia macam tu. Besar ni berbola ni. 4 biji ni sesuai lah untuk makan seorang. Kalau hampa ramai, hampa buatlah banyak, hampa buatlah banyak biji sikit. Okey, hampa berbola kita pun dah timbul ni, dah masak ni. Kita boleh angkat dulu berbola kita. Tutup api. Kita letak tepi dulu. Okey, lepas ni kita nak buat kuah sup dia pula, okey. Ni cara-cara nak buat kuah sup yang paling simple. Kita masukkan air dalam kuali, masukkan air dalam periuk kita. Panaskan api. Kita tunggu sampai air ni mendidih. Okey, kita punya air rebusan ni pun dah mendidih. So kita ambil cube ayam ni, kita masukkan dalam ni. Kalau tak ada cube ayam, apa bolehlah guna cube ikan bilis pun boleh. Satu kacang. Ni sup yang paling simple tau. Kalau apa rajin nak buat sup macam lain, apa boleh boleh buat macam lain. Lepas tu masukkan daun sup. Okey, kalau hampa rasa dulu sup ni, kalau kurang garam pun boleh tambah garam. Kalau dah cukup garam pun tak payah tambah apa lah. Okey, nampaknya kuah sup kita ni pun dah nak masak. So hampa boleh ambil berbola tadi ni, hampa masukkan dalam ni. So hampa bolehlah kacau-kacau dia dulu. Ni dia sup berbola homemade by Syawal Kitchen. Sedap ni hampa. Hampa kena try buat kat rumah ni. Rugi kalau hampa tak try. Okey, lah ni abang nak tunjuk kat hampa cara-cara nak buat cili dia pula. Cili nak makan dengan sup ni nanti. Cili ni senang je. Kita panaskan kuali. Okey, lepas tu hampa masukkan minyak sikit. Sikit je. Kita panaskan minyak ni. Okey, lepas minyak ni dah betul-betul panas, hampa tutup je api. Lepas tu hampa tuangkan dalam bawang putih, dalam bekas bawang putih dan juga chili flake ni. So hampa tuang dia. Alright, lepas tu hampa kacau dia punya chili flake ni. Chili flake ni ada bawang putih dan juga chili flake kita nak buat. Kalau apa nak pedas, apa boleh tambah lagi chili flake. Wangi bau dia. Tapi make sure minyak kena betul-betul panas baru boleh tuang dalam ni. Terdia, dah siap dah. Sup berbola special daripada Syawal Kitchen. Apa lah ni, jom kita try rasa. Sup berbola homemade special daripada Syawal Kitchen. Okay, jom kita rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Ni cili ni letak kat sini biar dia rasa pedas-pedas sikit.
Tempe rasa aku bola ya pula. Ada ayam, ada carrot. Bercili letak sini. Yang mata baik. Ya aku mencari saja pun mata baik. Ayam makan nasi lah. Okey apa semua, jangan lupa tahu untuk cuba resipi sup bobola homemade special daripada Syawal Kitchen. Jangan nak buat dia pun senang, hangpa mesti try buat dekat rumah ke, confirm hangpa akan buat banyak kali, okey. Ha, sebelum tu teruskan support channel YouTube Syawal Kitchen, okey. Jangan lupa subscribe, like, comment and share. Kita jumpa lagi di next video, okey. Bye.